Sebab itu Nasir Bilal Khan pernah sebut kat aku. Kenal Nasir Bilal Khan? Tok Adi, Tok Adi. Ha, ini seorang penggali kubur yang memang sentimental. Satu dunia tak boleh cari orang macam Tok Adi. Kubur dah berasap, ular dah keluar, macam-macam ulat dah keluar daripada liang lahat. Dia tenang aja. Ha, kita berdoa aja lah. Astagfirullah. Cukup tenang dia ni. Dia pernah habak kat aku dalam satu forum. Dia kata, "Ustaz, Ustaz tahu, kerja yang paling mulia adalah tukang gali kubur." Bahasa apa Syekh kata gitu? Sebab dia bekerja dengan orang mati. Orang mati ni, dia tidak ada hasad dengki. Dia tidak ada apa-apa bernaluri perasaan kepada kita. Jadi kalau orang hidup, kerja untuk orang mati, lillahi ta'ala. Itu betul. Itu pun ada juga di Kuala Lumpur baru-baru ni. 2 minggu tukang gali kubur mogok. 2 minggu kubur tu terbuka macam tu je. Jenazah-jenazah terpaksa dibawa ke karyah lain sebab 2 minggu dia orang ni tak tahu pasal apa, tak bayar gaji ke apa, aku pun tak tahu, Allahuakbar. Ha, itu pula kes dia baru ni, dia Kuala Lumpur. Saya tak nak cerita di mana lah, tapi sebab tu itu aku sama-sama mentahlilkan, mentalqinkan, yakni seorang sepupu anda yang meninggal dunia dan akan dimasukkan ke liang lahat. Di situ nasib baik arwah ni, orang yang begitu mesra dengan remaja-remaja rambut panjang yang pakai gelang semua, tapi dia baik, dia bawa orang tu pergi sembahyang, ajak orang pergi solat masjid. Lah-lah yang gali kubur dia, pasal penggali kubur dah apa nama mogok 2 minggu, rezeki dia juga nak masuk ke dalam liang lahat tu. Inilah geng-geng rambut panjang ni lah yang tolong pi cangkul. Sebab itu hampa jangan duk marah-marah sangat geng-geng rambut panjang. Ah, bakar sampai senyum bakar nampak rambut panjang macam tu. Kadang-kadang hak kita maki itulah depa tolong kita. Astagfirullah. Jadi maksudnya tuan-tuan, bila kita tidur tadi, bila kita tidur tu, kita tak boleh buat apa-apa. Itulah makna yang kata ulama-ulama yang mengajar bab hakikat ni, dia kata itulah penyerahan diri kepada Allah. Tidur tu penyerahan diri kau kepada Allah. Macam mana nak buat tu dalam solat? Ha, tu cerita dia. Tak boleh kan? Sebab banyak gangguan-gangguan ni, masyghul tuan-tuan. Kita banyak kacau. Tapi tidur, siapa boleh kacau? Muslimin muslimat rahimahumullah. Sebab itu tuan-tuan puan-puan, Imam Asy-Syafi'i sebut bahawasanya niat di takbiratul ihram. Betul? Betul. Belajar dalam kitab Daud Al-Fattani pun, Minatul Musalli, melafazkan kasrat ta'arud ta'yin itu, banyaklah ulama-ulama bahas benda ni, kan? Tapi kasrat ta'arud ta'yin ni, ini waktu nak belajar semayang. Tapi besok dah tua-tua, takkan nak kasrat ta'arud ta'yin lagi tuan-tuan puan-puan. Benda tu dah sebati patutnya dah. Itu yang kata solat sebelum solat. Baru nak fikir mana kasrat, mana ta'arud, mana ta'yin, memang penin kat situ lah tuan-tuan puan-puan. Itu yang usoli, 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 Pak Arab sebelah. Pak Arab dengan usoli ni sahaja aku semayang. Yang kita duk usoli, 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 Pak Arab kata, sahaja, dia tak dengar, sahaja aku semayang, sahaja aku semayang, sahaja aku semayang. Ya Allah Syekh, nak semayang, semayang. Alah. Sampai tahu tu dulu. Pasal apa? Gangguan. Kenapa? Kita belum bersolat sebelum ke pentas solat. Tu cerita. Saya nak ajak diri saya ni. Semua nak mati dah ni. Takkan nak bawa solat yang kualiti yang macam dulu. Allahuakbar.